Sila yang Ahmad. Terima kasih Abu Ahmad Timan Putra. Kementerian Penghutang Malaysia. Perbadanan Aset Kereta Api adalah sebuah badan berkanun persekutuan yang ditubuh untuk dipertanggungjawabkan bagi mengurus takbir semua harta-harta KTM mengikut Seksyen 92 dan Seksyen 93 Akta Kereta Api 1991. Antara aktiviti ialah mengurus penyewaan tanah milik KTM dan tanah rezap KTM bagi tujuan premis kediaman dan komersial. Dalam menjayakan projek landasan kereta api berkembar Ipoh Kepadang Besar yang dalam pembinaan banyak premis kediaman dan komersial di atas tapak di atas tanah milik dan rezap KTM yang perlu dikosongkan. Di Parlimen Jeran, mereka yang membina premis kediaman di atas tanah ini telah diarah untuk mengosongkan premis dan kadar pampasan yang berpatutan. Tetapi bagi mereka yang membina premis komersial atau perniagaan di atas tapak yang disewa dari PAK iaitu Perbadanan Aset Kereta Api, ini diarah mengosongkan premis tanpa dibenarkan untuk menuntut sebarang kadar pampasan dari PAK. Ini menimbulkan rungutan dan ketidakpuas hati mereka yang tidak berselang membayar sewa kepada PAK. Adalah diharapkan kementerian yang bertanggungjawab di atas dasar kemanusiaan dapat menimbang untuk melulus sedikit kadar pampasan kepada peniaga-peniaga yang menyewa aset PAK bagi meringankan bebanan dalam mengurus aktiviti perniagaan mereka di tempat dan tapak yang baru. Kementerian juga disarankan berbincang dengan Kerajaan Negeri Kedah untuk mendapatkan sebidang tanah untuk dijadikan tapak penempatan penduduk yang terlibat dengan pengambilan tanah bagi projek pembinaan landasan kereta api berkembar di seluruh negeri Kedah. Penduduk-penduduk yang terlibat ini menghadapi masalah tapak penempatan untuk mendirikan rumah kediaman mereka apabila diarahkan berpindah. Dengan bayaran pampasan yang dijanjikan, penduduk-penduduk yang terlibat ini dapat menjadikan modal untuk mendirikan rumah bagi didiami bersama keluarga mereka. Kesediaan kementerian terbabit dalam menyediakan sebahagian prasarana utama ini akan dapat menyelesaikan permasalahan penduduk-penduduk yang terlibat dan sekaligus akan menjamin kesejahteraan rakyat negeri ini. Tuan Speaker, minta penjelasan Menteri. Terima kasih. Sila Yang Mulia Menteri. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Projek landasan berkembar Ipoh ke Padang Besar adalah merupakan projek nasional Kerajaan Persekutuan di bawah rancangan Malaysia Ke-9 bertujuan meningkatkan kemudahan dan infrastruktur kereta api negara untuk kepentingan ekonomi dan keselesaan rakyat. Projek ini dilaksanakan oleh kontraktor utama iaitu MMC Gamuda dan mengambil masa 5 tahun dan dijadualkan siap sepenuhnya pada tahun 2014. Projek ini dirancang dengan teratur dan dilaksana untuk memperbaiki rangkaian mod pengangkutan negara supaya lebih efisien khususnya pengangkutan rel. Berdasarkan maklumat bancian terkini, terdapat 571 buah premis yang merupakan setinggan kediaman di seluruh negeri Kedah dan perlu dipindahkan segera bagi memberi laluan kepada pihak kontraktor projek untuk melakukan kerja-kerja tanah. Manakala sebanyak 35 buah premis pula yang terdapat di Mukim Jerai terdiri daripada 4 buah rumah kediaman, 3 lot tanah kosong dan 28 premis komersial yang menyewa dengan pihak Kereta Api Tanah Melayu Berhad di atas tanah Perbadanan Aset Kereta Api yang telah ditamatkan penyewaannya kerana terlibat dengan projek landasan berkembar ini. Setakat ini, penyewa-penyewa premis komersial dan perniagaan sememangnya diminta mengosongkan premis tanpa pampasan. Ini adalah kerana kontrak penyewaan yang dipersetujui bersama penyewa-penyewa komersial ini dengan KTMB adalah tertakluk kepada perjanjian yang telah ditandatangani dan dipersetujui oleh mereka sendiri. Peruntukan perjanjian pasal 19 menyatakan bahawa pegawai, pengawal ataupun pengurusan KTMB tidak bertanggungjawab dalam membayar apa-apa pampasan atau ganti rugi ke atas penamatan atau penamatan lebih awal atau pembatalan perjanjian kepada penyewa ataupun kepada mana-mana pihak yang mempunyai kepentingan ke atas tanah tersebut. Berdasarkan peruntukan perjanjian tersebut,
Kerajaan tidak perlu membayar sebarang pampasan kepada penyewa yang terbabit, dan ini adalah dimaklumi oleh penyewa-penyewa tersebut. Mengenai saranan supaya pihak kementerian berbincang dengan pihak kerajaan berhubung dengan isu-isu berkaitan penempatan semula setinggan, sukacita dimaklumkan sememangnya pihak kerajaan telah pun mengadakan pelbagai siri perbincangan. Pada masa ini, jumlah pampasan yang dibayar kepada setinggan-setinggan di negeri Kedah adalah berdasarkan formula pampasan bayaran ex gratia, dan formula ini telah pun dipersetujui oleh kerajaan negeri Kedah masa kini. Kerajaan berharap kerajaan-kerajaan negeri yang terlibat dengan projek ini, termasuklah kerajaan negeri Kedah, bekerjasama menyediakan kawasan penempatan semula setinggan atau projek-projek perumahan baru untuk tujuan pemindahan setinggan tersebut. Terima kasih.